Dunia bola sepak Malaysia bergema lagi malam itu. Di Stadium Sultan Ibrahim, suasana bagaikan pesta, tetapi bagi Kim Harimau Selatan, ia bukan sekadar pesta, ia adalah kenyataan kuasa. JDT turun dengan misi jelas, menang, dominan dan hantar mesej. Sabah FC yang diwakili oleh kapten mereka yang sering digelar Kapten LCS oleh penyokong, pula turun dengan keyakinan tinggi selepas kempen baik sebelum ini. Namun bola itu bulat dan malam itu ia berpihak total kepada JDT. Tamat 90 minit, keputusan terpampang JDT 3, Sabah 1. Bukan angka yang pelik di atas kertas, tetapi cara kemenangan itu tercipta membuat semua terpaku. Sabah bermula agresif, mereka menekan dari minit awal, cuba ganggu build up JDT yang terkenal tenang dan tersusun. Tetapi JDT bukan pasukan yang panik bila ditekan. Mereka sudah biasa ditekan, bahkan mereka menikmati tekanan itu. Ia ibarat menguji mental musuh. Safawi, Bergson, dan yang paling disorot malam itu, Arif Aiman, bergerak bebas seperti air yang mengalir melalui celah batu. Setiap hantaran, setiap kawalan, penuh keyakinan yang lahir daripada sistem, bukan kebetulan. Gol pertama JDT hadir melalui build-up pendek dari bawah. Farizal memulakan dengan hantaran ke Feroz, kemudian ke Jordi Ahmad yang memecah garisan pertama tekanan Sabah. Hantaran diagonal tajam dilepaskan ke Arif Aiman di sayap kanan. Satu kawalan, satu pecutan, satu cut inside yang memeningkan pertahanan dan bola disodok rendah ke ruang enam elak. Bergsen tidak perlu berfikir dua kali, sentuhan pertama, bola merobek jaring. Stadium meledak, pertahanan Sabah saling berpandangan. Mereka sedar ini bukan pasukan yang boleh diganggu dengan tekanan biasa. Sabah cuba bangkit. Mereka menyusun serangan balas pantas, memanfaatkan kelebihan fizikal dan pecutan pemain import mereka. Mereka mendapat beberapa peluang separa bahaya, tetapi backline JDT malam itu berdisiplin seperti pagar besi. Jordi dan Jordi, dua Jordi di kem JDT. Jordi Amat dan Jordi membaca permainan seperti sudah menonton filemnya lebih awal. Serangan Sabah sering dipatahkan sebelum sempat menjadi babak klimaks. Gol kedua JDT tercipta daripada bola mati. Sepakan sudut diambil oleh Arif. Bola melencong masuk, penuh putaran, jatuh di kawasan, second ball. Di situ, Neso Insah menunggu seperti pemanah menanti angin. Satu voli rendah dilepaskan, bola meluncur melalui lautan kaki dan melantun di penjuru bawah. 2 hingga kosong. JDT tidak meraihkan sekadar jaringan, mereka meraihkan kawalan permainan. Sabah makin resah. Penyokong di rumah mula rasa simpati, tetapi penyokong di stadium pula makin lapar melihat dominasi. Separuh masa kedua bermula dan Sabah melakukan perubahan taktikal. Mereka menurunkan blok lebih rendah, cuba kompakkan ruang tengah untuk menafikan cut inside Arif dan kombinasi 1-2 Bergson-Bergson yang sering memecah pertahanan lawan tetapi menafikan JDT dengan bertahan rendah pun ada risikonya kerana JDT bukan hanya pasukan serangan terbuka mereka juga pasukan yang sabar memanipulasi ruang bila blok lawan rendah mereka tidak memaksa serangan mereka memancing mereka menunggu mereka membuat lawan rasa selamat lalu menghukum bila lawan leka gol ketiga itulah bukti hukuman itu ia bermula daripada sequence 12 hantaran tanpa hilang bola Sabah akhirnya tergoda untuk step out sedikit hanya, sedikit, itu yang diperlukan. Insa melepaskan fru pas tajam ke ruang half space kanan. Arif menyambutnya. Semua orang di stadium tahu apa Arif mahu buat, tetapi tahu tidak bermakna mampu halang. Arif melakukan body feint ke kiri, menarik dua pemain, lalu menolak bola ke kanan semula, mencipta sudut tembakan. Sepakan kaki kiri dilepaskan deras, separa tinggi, dan bola menembusi sarung tangan penjaga gol Sabah. 3 hingga 0. Bukan sekadar gol, itu tanda tangan kelas Arif Aiman. Media sosial selepas itu tidak bercakap tentang tiga gol, mereka bercakap tentang cara JDT mencetak tiga gol. Sabah akhirnya mendapat gol sagu hati pada minit 78 melalui serangan balas. Pertahanan JDT sedikit hilang shape kerana sedang mengejar gol keempat. Bola dihantar jauh, dikawal oleh penyerang import Sabah, lalu ditolak ke pemain kedua yang tiba dari belakang. Satu rembatan deras, gol. 3 hingga 1. Stadium senyap beberapa saat bukan kerana takut tetapi kerana terkejut bola itu akhirnya menembusi pertahanan yang selama 75 minit kelihatan kebal. Tetapi JDT segera reset. Mereka kembali mengawal tempo, mengunci permainan sehingga whistle penamat. Namun babak paling panas bukan pada gol, ia berlaku selepas tamat perlawanan. Ketika semua menjangka sidang media biasa dengan klis bola sepak, kapten Sabah tampil dengan nada yang jarang didengar. Beliau tidak menyorok di sebalik alasan rumput, pengadil, nasib, atau jadual. Beliau tidak mencari kambing hitam. Sebaliknya, beliau berdiri di hadapan mikrofon seperti lelaki yang sudah lama menahan suara. JDT bukan menang sebab kami teruk. Mereka menang sebab mereka luar biasa, katanya. Ayat itu sahaja sudah cukup menggegarkan kerana jarang kapten pasukan mengaku lawan luar biasa tanpa pusingan ayat diplomatik. Tetapi beliau belum berhenti. Di Malaysia, bila JDT dominan, orang suka kata liga tak seimbang. Tapi malam ini, kami sendiri rasa apa maksud dominasi yang lahir dari sistem. Mereka bukan hanya ada pemain bagus. Mereka ada struktur, mentaliti, budaya menang dan eksekusi taktikal yang buat pasukan lain nampak lambat walaupun kami cuba bermain pantas. Peminat terkejut. Penyokong Sabah sendiri pada mulanya kelu lidah membaca petikan itu. Ada yang marah kapten mereka puji lawan, tetapi majoriti terutama generasi penyokong yang sudah matang menonton bola, menghormati kejujuran itu. Kata-kata itu cepat viral kerana ia memecah budaya, Daniel, yang sering mewarnai bola sepak ASEAN bila pasukan kalah. Penyokong dari Indonesia, Thailand, bahkan Vietnam sendiri berkongsi klip itu kerana mereka tahu, walaupun rival, kenyataan itu adalah cermin bola sepak moden. Beliau menambah lagi, kami perlu belajar. Kalau kami mahu menang perlawanan besar, kami perlu bina sistem yang boleh menang, bukan hanya bina skuad yang boleh menang. Lihat Arif, dia hebat sebab dia diberi kebebasan dalam sistem yang jelas. Dia tidak perlu risau tentang shape pasukan kerana shape itu sudah dijaga oleh budaya taktikal JDT. Dia hanya perlu jadi versi terbaik dirinya. Itu kemewahan yang lahir dari organisasi, bukan sekadar bakat. Ayah kepada Faisal Halim yang turut hadir di stadium malam itu juga dilihat menepuk bahu kapten tersebut ketika di tunnel seolah-olah berkata, "Terima kasih kerana bercakap benar." Ia bukan tentang rival Johor VS Sabah, ia tentang integriti sukan. Dan kenyataan itu terasa lebih besar daripada Shopee Cup itu sendiri. Kesan kemenangan 3 hingga 1 itu lebih luas. Ia menyuntik semula perdebatan tentang ranking FIFA Malaysia yang sebelum ini sering terganggu oleh isu luar padang penyokong mula mengaitkan mentaliti JDT dengan potensi pasukan kebangsaan. Kalau JDT boleh buat lawan nampak kerdil, bayangkan bila mentaliti itu menyerap ke harimau Malaya, tulis seorang penyokong BX. Yang lain membalas, Malaysia wajib menang lagi perlawanan besar untuk naik ranking FIFA, tapi menang tanpa sistem pun tak kekal. Lihat JDT, itu blueprint sebenar. Analisis pasca perlawanan di rancangan sukan tempatan pula menyorot aspek teknikal intensity pressing Sabah sebenarnya tinggi, tetapi resistance to pressure JDT jauh lebih tinggi. Mereka memecah tekanan dengan orientasi badan yang betul, skinning yang berulang dan keberanian bermain hantaran pertama yang progresif. Itu asas bola sepak moden yang sering. Disebut jurulatih elit Eropah bukan tentang tidak ditekan, tetapi tentang apa yang anda buat ketika ditekan. Stadium Sultan Ibrahim malam itu menjadi makmal bola sepak. Ia menunjukkan bahawa bola sepak Malaysia tidak kekurangan bakat, Malaysia kekurangan pasukan yang tahu bagaimana memaksimumkan bakat dalam sistem. Dan JDT melalui falsafah TMJ telah menunjukkan bahawa bola sepak bukan hanya 11 pemain di padang, ia 200 orang di belakang tabir yang membentuk 11 pemain itu supaya kelihatan 2 saat lebih laju dalam setiap keputusan. Sidang media Kapten Sabah itu menjadi titik hormat baharu. Rival mungkin kekal rival tetapi pengiktirafan jujur di hadapan kekalahan adalah benih kebangkitan. Peminat tidak akan ingat Sabah kalah 3 hingga 1, mereka akan ingat Kapten mereka berkata benar dan Malaysia melihat blueprint bola sepak masa depan melalui kacamata dominasi JDT.